yang dipertua. Ya, Pak. Eh, boleh. Sekemcela. Ya. Saya saya nak tanya uh, sama ada uh, latihan diberi kepada pelajar-pelajar uh, di bawah TVET ini tak sesuai dengan pasaran ataupun uh, ketidaksungguhan Kementerian tanpa kerajaan membuat uh, follow up follow through ataupun susulan kepada pelajar-pelajar uh, TVET yang dilatih. Sebagai contoh, Uh, kita banyak melatih anak-anak uh, kita dalam bidang kunting rambut. Tetapi hari ini kalau kita lihat kerjaan kementerian telah berusaha untuk mengambil pekerja asing. Kunting rambut yang majoritinya daripada negeri India. Sedangkan ramai anak-anak kita dilatih. Saya nak tahu apakah tindakan kerajaan. Supaya budak-budak yang telah dilatih dulu dalam kunting rambut ini. Uh, dapat di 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 ground dibangunkan semula supaya mereka di, diberikan peluang untuk bekerja di pusat-pusat gunting rambut ni. Ya. Sedangkan kalau saya pergi di mana-mana pun. Di kawasan saya, di Marah yang bernyanyi. 100% India daripada negeri India. Bukan saya nak persoalkan dari segi kaum tu Tidak. Nanti saya kena tangkap. Tapi maknanya berhormat. apa usaha kita? Ya. Susulan. Ya, ya. Apa motivasi yang kita ambil untuk menggalakkan pelajar-pelajar yang telah dilatih tadi. Saya faham soalan yang berhormat. Uh, saya ada jawapan untuk uh, yang berhormat kemudian. Saya akan jawab kemudian uh, soalan ini. Dan di Pertua, terdapat juga beberapa lagi institusi TVET di bawah kendalian kementerian lain yang beroperasi di Jerantut, termasuk College Community dan Giat Mara yang menyediakan peluang latihan kepada golongan muda di kawasan Jerantut dan sekitarnya. Berdasarkan kepada penubuhan dan pengoperasian uh, Institut TVET serta model pelaksanaan Tafis TVET sedia ada ini, kerajaan pada masa ini tiada sebarang perancangan untuk membina institusi Tibet baru khususnya di sekitar Parlimen Jerantut. Sebagai alternatif, Kementerian ingin mencadangkan agar institusi Tibet dan institusi Tafis sedia ada untuk mengukuhkan kerjasama dan meneroka potensi kerjasama baru dalam merealisasikan hasrat melahirkan generasi Hufaz berkemahiran Tuan Yang Dipertua, untuk makluman Dewan Yang Mulia yang amat berhormat Perdana Menteri pada 4 September 2023 telah mengumumkan untuk membuka semula pengambilan pekerja asing bagi tiga subsektor perkhidmatan iaitu tukang gunting rambut, textiles dan tukang emas yang sebelum ini telah dibekukan sejak tahun 2010 9. Namun begitu, pembukaan semula ini hanya bersifat sementara dan berlandaskan kepada keperluan sebenar subsektor tersebut. Jemaah Menteri pada 8 September 2023 telah bersetuju untuk membenarkan hanya 7,500 kota pekerja asing kepada tiga subsektor tersebut. Keputusan ini adalah bertujuan untuk membantu pengusaha tempatan yang terkesan akibat kesukaran mendapat pekerja tempatan sehingga menjejaskan kelangsungan operasi perniagaan serta berhadapan dengan risiko menutup pengoperasian mereka langkah ini juga akan turut menghentikan kecenderungan majikan menggajikan warga negara asing tanpa dokumen perjalanan yang sah kita sedia maklum bahawa kecenderungan ini berpotensi besar berlaku eksploitasi dan amalan buruh paksa. Kementerian Sumber manusia bersama-sama dengan Kementerian Dalam Negeri dan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kuasa Hari Hidup sedang memperhalusi mekanisme yang bersesuaian bagi tujuan pelaksanaan proses ini. Boleh Se celah ah sikit kejap eh. Saya habis dulu sekejap. Okay. okay. Tuan Yang sejak standard kemahiran uh, pekerjaan kebangsaan NOS bidang dandanan rambut diperkenalkan pada Mac 2012 sehinggalah 31 Ogos 2023 Jabatan Pembangunan Kemahiran JPK telah berjaya melatih seramai 7,973 orang belia dalam sektor dandanan rambut melalui pensi uh, pensijilan Kemahiran Malaysia tahap 2 dan tahap 3 tetapi jumlah ini amatlah rendah berbanding dengan keperluan sebenar masyarakat berserta permintaan yang tinggi bagi sektor dandanan dan gunting rambut ini. Dan diharapkan dengan pembukaan semula secara berfokus bagi pengambilan pekerja asing dalam subsektor perkhidmatan gunting rambut ini dapat menyelesaikan masalah kekurangan tenaga mahir serta memberi keseimbangan dalam memenuhi permintaan yang semakin meningkat dan dalam pada itu Ali yang berhormat kementerian juga dalam membincangkan mewujudkan kursus-kursus jangka pendek bersifat modular untuk melahirkan lebih ramai tenaga kerja terutamanya dalam bidang tukang potong rambut Yang berhormat jadi saya rasa dengan adanya program-program seperti ini maka kita dapat menyelesaikan masalah ini pada masa hadapan. Ya, yang Sikit-sikit ya, Man. Boleh, boleh. Uh, terima kasih jawapan. Maknanya setakat ini hanya 7,973 uh, pelajar yang dilatih di bawah uh, gunting rambut dan dandan rambut ni. Dandan rambut ni mungkin banyak pada wanita kot. Yang gunting rambut ni pada lelaki. Uh, saya nak tahu, apakah ini hanya pelajar-pelajar uh, yang dilatih di bawah Uh, tajuk ini ataupun uh, bidang ini dan tidak ambil mengira uh, pelajar yang dilatih oleh agensi lain. Kita ada banyak agensi yang terlibat, Kementerian Luar Bandar, Kementerian Belia dan Sukan dan lain-lain kementerian. Ah uh, daripada 7000 ni apakah Kementerian uh, bawah Kementerian Sumber Manusia saja ataupun seluruh uh, kementerian yang lain termasuk uh, vocational dan sebagainya. Saya ingat mungkin bawah Kementerian Sumber saja. Terima kasih ini melibatkan semua kementerian sebab uh, uh, untuk makluman uh, yang berhormat uh, kita kena lihat walaupun kita bersedia untuk menawarkan kursus-kursus seperti ini tetapi adakah belia-belia uh, kita, anak-anak muda kita berminat untuk menjalani kursus-kursus ini. Uh, terutamanya apabila kita uh, me mewujudkan kursus-kursus uh, tempoh sederhana ataupun tempoh panjang, mereka kurang berminat untuk uh, menjalani latihan-latihan seperti ini. Dan oleh yang demikian, sekarang kita uh, Kementerian Semua Manusia juga bercadang untuk mewujudkan kursus-kursus jangka pendek Uh, yang mungkin mengambil tempoh lebih kurang 2 minggu, 3 minggu ataupun sebulan Untuk mem mereka mempelajari uh, kemahiran yang asas Dan ia boleh dilakukan secara modular Sehingga mereka boleh mendapat sijil Dan akhirnya mereka juga boleh uh, melanjutkan pelajaran mereka ke tahap uh, diploma Usaha-usaha sedang diambil uh, yang berhormat Untuk memastikan bahawa kita tidak terus bergantung kepada pekerja-pekerja uh, asing Terima kasih yang berhormat